viral dalam kelas kalian. Hari ini kami akan membahaskan tentang teknologi hijau, yaitu masa depan yang lestari. Terlebih dahulu kami berada tempat dan ingin dan saya ingin memperkenalkan diri saya terlebih dahulu, yaitu saya Laura. Saya, saya, Nama saya Romeo. Nama saya Nadia. Nama saya Bianca Saya Aini Nita pada kami dalam perkenaan kami ini. Ini adalah objektif pembentangan kami pada hari ini. Yang pertama adalah memahami konsep tenaga hijau, yaitu menjelaskan definisi dan kepentingan teknologi hijau dalam memastikan kelestarian alam sekitar. Seterusnya, mengenal pasti bidang pertama teknologi hijau, yaitu mengupas berbagai aspek seperti tenaga boleh dipengaruhi, kecepatan tenaga, pengangkutan manfaat, dan pengurusan dan perkembangan ini dalam teknologi hijau yang bakal membentuk dunia yang lebih manfaat. Ini adalah teknologi, uh, definisi teknologi hijau. Definisi teknologi hijau adalah dirancang untuk mengurangi kesan negatif terhadap alam sekitar dan kehidupan lain. Seterusnya, ia mengakui inovasi dalam bidang energi, pengurusan sisa, uh, sisa, serta produk dan proses berdagang alam sekitar. Ini adalah kelestarian. Kepentingan kelestarian ialah dapat mengurangkan perubahan iklim seperti mengurangkan uh, pencemaran, eh, mengurangkan uh, pemanasan global. Khususnya adalah dapat wariskan kepada warisan alam iaitu generasi ini perlu memastikan bahawa pokok, sungai, uh, tumbuhan dan juga lain kekal uh, kekal pada masa ini supaya generasi akan datang dapat melihat serta mengeksploris mengeksplorasi kehidupan pada masa ini. Seterusnya, adalah objektif naga hijau. Objektif naga hijau adalah pertama mengurangkan jejak karbon. Seperti yang kamu tahu, jejak karbon adalah jejak karbon punya dua, yaitu jejak kaki karbon dan jejak tangan karbon. Ia uh, ya, menghasilkan produk dan proses yang menghasilkan sedikit atau emisi gas rumah kaca. Kedua ialah mengurangkan pencemaran lingkungan negatif terhadap lingkungan kita, yaitu untuk mengurangkan atau menghapuskan pencemaran udara, air dan tanah supaya manusia dan uh, kehidupan lain dapat dapat dijadikan menjadikan perkara uh, uh, ya, tersebut menjadikan benar tersebut sebagai sumber utama pemakanan mereka. Sesungguhnya adalah penggunaan, penggunaan tenaga lestari, lestari dan boleh diperbaharui, yaitu menggalakkan penggunaan tenaga yang boleh diperbaharui seperti solar, angin, hidro, biomas dan sebagai pengganti tenaga fosil yang lebih mencemarkan. Ia bertujuan untuk mengurangkan lagi penggunaan penggunaan tenaga yang tidak boleh diperbaharui dan menggantikan kepada tenaga yang boleh diperbaharui. selanjutnya, oke, terusnya adalah tidak bersama dengan hijau tenaga yang boleh diperbaharui. Yang pertama adalah pengurusan sisa, pengurusan sisa ialah mengkaji pengumpulan, pengurusan, pembongkaran. tidak sebulan dari perhimpunan sisa dengan sama. Oke, okay, yang kedua ialah penentuan manfaat. Penentuan penentuan manfaat ialah direka untuk memenuhi keperluan keperluan mobiliti pada masa kini tanpa memerlukan memotor, memerlukan kemampuan generasi akan datang untuk memenuhi keperluan mereka sendiri. Oke, yang disediakan sumber tenaga yang boleh diperbarui. Tenaga yang boleh diperbarui secara sembarangan dalam jangka masa yang panjang. Yang pertama ialah tenaga solar. Tenaga solar diperoleh daripada cahaya matahari. Yang kedua ialah tenaga angin. Tenaga angin diperoleh daripada keterangan angin. Yang ketiga ialah tenaga hidro. Tenaga hidro. hidro diperoleh daripada aliran air. Akhir sekali ialah tenaga geotermal. Tenaga geotermal berasal dari haba yang terdapat di lapisan bumi. Oke, okay. yang seterusnya tenaga surya. Tenaga surya dihasilkan daripada sinaran di banyak negara dengan solar digunakan untuk menjaga elektrik, rumah tangga dan perniagaan sebagai contoh di Australia, beberapa sistem pencet kereta elektrik menggunakan tenaga surya untuk mengecas kendaraan, menjadikannya lebih mesra alam dan mengurangkan keberatan gantungan pada sumber tenaga fosil. Oke, okay. contoh apa? Oke. Okay. Selain itu ialah tenaga angin. Tenaga angin menggunakan turbin angin untuk mengalirkan tenaga genetik angin menjadi elektrik. Di tempat seperti Denmark dan Jerman Kadang angin besar menghasilkan sebagian besar elektrik udara yang di yang boleh digunakan untuk menggerakkan sistem pengangkutan elektrik seperti kereta dan bus elektrik. Di banyak kawasan turbin angin digunakan untuk mengecas kereta elektrik dan menyediakan tenaga untuk pengangkutan awam. dan menggunakan pergerakan air untuk menghasilkan elektrik empangan besar seperti empangan trik -tik -tik. mampu menghasilkan elektrik untuk berjuta-juta orang dan memberi tenaga kepada pengangkutan awam yang dikuasakan oleh elektrik di negara seperti Norway lebih daripada 90%. elektrik dihasilkan melalui kuasa hidro menyokong sistem pengangkutan elektrik yang mempunyai dan bisa alam seperti contoh yang sebelumnya oke, okay, kita beri ke dalam pena <coughs> seterusnya adalah tenaga geotermal Energi termal beserta dengan bahan bakar bumi yang digunakan untuk menjalani kehidupan. Di asden hampir semua kegiatan serta menggunakan tenaga geotermal. Baik, pelat listrik untuk mendapatkan hawa melalui penggunaan tenaga lain dan pada sumber ini yang menjadikan pengangkutan lebih bermanfaat dalam kegiatan pembuatan pada bahan bakar seperti Ini adalah contoh penggunaan tenaga geotermal dan asden. Selanjutnya adalah penulisan sisa, di mana menuliskan dan mengira semula sisa untuk mengurangkan impak dan dapat dan sekitar. Uh, penulisan sisa adalah penghasilan sisa di rumah, antaranya plastik, kertas, dan sisa bagi untuk kita semula yang berubah menjadi kompos. Program kita semula di kawasan rumahan untuk mengurangkan sisa yang dibuang ke tempat Terusnya adalah teknologi hijau dalam pembinaan Di mana menggunakan teknologi besar haram dalam pembinaan Untuk meminumkan penggunaan tenaga dan sumber uh, uh, se Sebagai contoh, panel solar dipasang di rumah bangunan Untuk menghasilkan tenaga elektrik secara sebelum jadi Terusnya adalah pembinaan hijau yang direka dengan sistem pemudaraan Terjadi dan punya bahan tiga semula untuk mengurangkan besar dan tidak sekitar. Seterusnya adalah pertanian hijau, di mana menggunakan mahalnya pertanian yang besar untuk menjaga kesehatan tanah dan mengurangkan penggunaan bahan kimia. Sebagai contoh pertanian organik yang menggunakan baja organik dan menggunakan penggunaan bahan kimia. Seterusnya adalah pertanian tisu yang menggunakan pembasian air dan air jika yang tertulis kebanyakan nama Seterusnya adalah perasaan dan peraturan kerajaan Yang pertama adalah penajian iklim agar panggung Contoh, misalnya memiliki untuk mengurangkan Peraturan karbon sebanyak yang Menjelang 2030 Kedua, peraturan-peraturan dalam mempromosikan Pengaruh hijau Contoh, dasar pengaruh di hijau juga dari syarikat yang menggunakan tenaga yang boleh diperbarui. Ketiga, ialah insentif hijau-garam. Contoh, akta politik alam sekeliling, seluruh 74 yang mengawal pencemaran atas kita oleh industri. Kedua, dengan cekaran dalam tenaga hijau, pertama, kos pemulaan yang tinggi, contoh, pemasangan tena solar di rumah pembeli kos awal yang tinggi sebelum pengguna tetap menikmati kejahatan tenaga kedua ialah hati nurani. Contoh, walaupun lampu LED lebih menerima tenaga, masih ramai yang memilih lampu pijar karena harganya lebih murah. Ketiga, kesedaran dan penerimaan masyarakat. Contoh, kendaraan elektrik masih mempunyai keterbatasan, keterbatasan dari segi jarak perjalanan dan infrastruktur stesen penegasan. Karena itu, tren masa depan dalam menurunkan bidang. Pertama, kemampuan terang tenaga boleh diperoleh. Contoh, terus peruskip yang lebih murah dan juga bergabung dengan pendesola sering pun biasa. Kedua, AI ART, dan IoT dalam penyesuaian. Sistem kredit kita, smart grid, yang menggunakan AI untuk mengurus bekalan tenaga secara lebih pintar. Ketiga, penyelesaian yang lebih Contoh, jalan raya yang boleh menghasilkan tenaga elektrik sambil menempuh kendaraan. Hai sekali kajian tes kedayaan teknologi hijau. Pertama, negara yang terlebih teknologi hijau. Contoh seperti negara tema yang terkenal dengan penggunaan tenaga angin yang meliputi hingga 20 peratus keperluan elektrik negara. Kedua, usaha pelestarian lingkungan. Contoh, Tesla yang menghasilkan kendaraan elektrik dan baterai tenaga boleh diperbarui untuk rumah sumber industri. Hari sekali, Tesla teknologi hijau dalam kehidupan seharian. Contoh, penggunaan lampu LED kita yang boleh dikawal melalui teknologi kita untuk menyimakkan tenaga. Oke, okay, yes. oke, okay, sekarang kita akan masuk kepada cara atau peranan mengembang kepada teknologi hijau dan perubahan untuk masa depan. Nah, jalan untuk menyum, jalan individu menyumbang kepada teknologi hijau ialah menggunakan tenaga boleh program seperti tenaga, tenaga solar untuk menggunakan untuk menghasilkan tenaga elektrik untuk rumah mengamalkan kita semula dan pengurangan sisa seperti menggunakan semula bahan-bahan terbakar -bahan seperti tayar, eh, dan berbagai lain yang boleh kita semula menjadi, menyertai projek dan kempen seperti proyek kita semula dan kempen uh, kesedaran kita itu menggunakan kendaraan besar alam seperti kendaraan electric seperti Tesla. Uh, Oke, okay, sekarang kita masuk kepada perubahan daya hidup untuk masa depan ke depan lebih hijau. Kuangkan uh, kendaraannya, keluarkan penggunaan plastik. Uh, contoh menggunakan bag untuk bag bag belanja membeli barang di masyarakat menggunakan air secara penyamaran dengan uh, tidak menggunakan terlalu wazir dan menyebabkan penggunaan tenaga uh, dan mengamankan penggunaan kendaraan umum seperti bus, taksi dan dan sebagainya. Oke kesimpulannya ini Teknologi hijau memainkan peranan penting dalam memastikan keseimbangan antara pembangunan dan kelestarian alam sekitar. Dengan mengamalkan gaya hidup hijau, menyokong inovasi desa ini, serta melibatkan diri dalam inisiatif komuniti, individu dapat menumbang kepada masa depan yang lebih bersih dan selamat. Selain itu, kepentingan teknologi hijau ini sangat penting bagi kita semua supaya tidak berlakunya pencemaran atau menghilangkan sumber daya sumber kita Soalan kedua, apakah ramalan anda mengenai masa depan teknologi hijau dalam beberapa tahun akan datang? Soalan ketiga, bagaimana kata teknologi hijau boleh digunakan dalam industri pertanian untuk menyokong transformasi sumber makanan global? Soalan keempat, apakah langkah-langkah yang boleh diambil oleh masyarakat untuk mempromosikan penggunaan teknologi hijau dalam kehidupan sehari-hari? Itu saja dari kami, bulan keempat. Sekian, terima kasih.